Hai, assalamualaikum guys. So, hari ni kita nak buat vlog hotel di Kuala Lumpur. Iaitu Expressionz hotel. Okay. So, apa yang menarik tentang hotel ni, dia dilengkapi dengan semua benda, tapi lebih lagi daripada hotel yang sebelum ni kita orang pergi. Macam-macam lah ada. Ada mesin basuh, ada microwave, oven, lepas tu ada lagi peti sejuk. Sebenarnya kita datang ke hotel ni sebab kita nak mandi swimming pool dekat rooftop dia, tingkat 48. So kita orang punya bilik ni dekat tingkat 43. Yang paling the best sekali ialah view dia. Seriously, korang nak tengok view dia? Look at that. I tak tipu kan, look, tengok betapa tingginya kita orang. Ni nak bunuh diri pun boleh je. Tak disarankan. Nampak cantik kan? I buat video ni sebab dia ada cahaya matahari yang tepat di wajah muka I. Sebelum tunggu malam, nanti kita tengok view dia. Nanti kita tengok view dia waktu malam pula. Ya Allah, sumpah cantik, subhanallah. Okay, hotel ni kita orang buat, kita orang tempah dua bilik. Satu bilik RM97. Ya, murah kan? Tapi dia ada sampingan-sampingan pembayaran dia. Macam parking dia kena bayar RM10. Nak mandi swimming pool dia pun kena bayar RM10. So macam so lebih kurang je harga dia, I think. Enjoy this vlog, okay? Don't forget to subscribe, like and share. Thank you. Ada lagi pintu dalam tu. Kita punya kat mana? Dia duduk kat abah. Look at that view. Oh my god, such a beautiful view. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
mandi kat sini? Adik. Adik kenapa mandi kat sini je, adik? Ha? Kenapa mandi dekat sini je? Sebab swimming pool tak boleh mandi kanak-kanak dengan orang tua. Oh, iya ke? Mandi kat sini best lah. Best. Sebab ada air hujan eh.
kaki aku. Nampak ke kaki aku? Nampak. Okay guys, kita berada di Expressionz Professional Suit Hotel. Suit lah. Kuala Lumpur. Bukan suit lah, pronounce dia. Suit. Satu nafas, bye.